Saya rasa pasal kita semua lambakkan semua barang dalam kuyuk tu Itu yang kita panggil bu lambuk tu. Assalamualaikum, saya Khair Rahman. Kembara saya kali ini telah membawa saya ke sebuah taman. Bukan sebarang taman, tetapi Taman Tamadun Islam Kuala Terengganu. Berarti kami dah hampir ke destinasi yang seterusnya iaitu Masjid Hiliran Kuala Terengganu. Antara masjid yang paling muda dalam pengembaraan saya jom Alhamdulillah. Dah sampai ke Masjid Hiliran Kuala Terengganu. Saya difahamkan nama jalan ini Jalan Hiliran. Lah. Masjid ni betul-betul di sebelah jalan besar. Besar juga masjid ni. Dan masjid ni juga ada menara. Dan yang menariknya dekat atas menara tu ada kubah yang dah pun berbentuk hemisfera. Saya perasan ianya hanyalah bumbu macam bumbu rumah orang Melayu. Adalah kerawang sikit-sikit yang dekat tingkap dia warna kuning putih diseragamkan. Ada tanah kubur juga. Solihin Allahumma Taala ibuah barahmati. Kita sebaik-baiknya bila masuk ke masjid nak solat, jangan solat di ruang orang keluar masuk. Sebaik-baiknya kita boleh solat di barisan depan ataupun di tepi-tepi, supaya memudahkan lagi jemaah lain untuk keluar dan masuk masjid melakukan ibadah masing-masing. Ada tingkat atas. wang imam ada limbah pun ada limbah ada dekat tingkat atas saja dia tak ada dekat tingkat bawah assalamualaikum Waalaikumsalam. Selamat datang saudara ke ke masjid kami, Masjid Hilirang ah. Kuala Terengganu. Allahu Terima kasih daripada saya kepada Datuk ya. ya. Ni. Selamat Ini... datang, selamat datang. Ya. Oh, bila oh. kita. Terima kasih <laughs> dah luang masa <laughs> untuk saya. <laughs> mantan bila <Milalan>. lah. <laughs> Berapa usia bang? 82. 82. Maknanya tahun 39 uh, masa tu masjid ni tak ada lah. Ada. Dah ada lah. Ada dah. Oh, dah ada lah. Masa masalah tu masalah yang kecil ya. lah. Hmm. Tapi masa tu saiz asal lah. Kayu lagi. Tak yang masjid ni sekarang. Bangun dah. Dah. bangunan ni. Bangunan ni. Jadi setakat yang saya tahu, hmm. aa, asal lepas di, di di dirombak di, di masjid yang apa. Masjid yang apa ni, setengkak masjid kayu. Kemudian dibina masjid ni. Oh, mula-mula je? Mula asal setengkak. Dan, dan kayu. Dan kayu? Ya. Oh, jadi ini dibatukan lah di Dibina semula. Dibina semula. Maknanya yang kayu tu di... Ha, dia menggunakan kayu, menggunakan batu, semi dan sebagainya. Bila dah atas bawah ni berapa lebih kurang lah jemaah boleh muat? Kalau kurang, lebih kurang kalau kita semai Jumaat, ha. Maya Raya, mm -hmm. 1,500. 1,500? Sama. Tiang yang sama ke ke bawah ni? Sama. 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 -sama. <laughs> ah, jadi memang ini semua memang tiang seri dia lah. setiap tiang ni utama. Ya, ya. Mimba? dah ada macam ni. Pun dah begini dah. Ya. Kalau kita tengok kepada tulisan di situ mimbar tu dibina dalam tahun Hijrah 1352. Okey, Syab. ada ada ni ke? Ada telaga ke dekat dekat ni? Ada, ada. ada. Ha, dia saya tunjuk dah dia. Ada ini telaga ha, tu. Kesan telaga tu pasal nak buka tak boleh. Oh, ada lah telaga. Ada. Telaga tu dibina semasa zaman Sultan Zainal Abidin III. Tujuannya ialah sebagai telaga untuk memandikan gajah putih. Gajah yang putih ini asalnya di, dihadiahkan oleh oleh pemimpin apa ni Sultan apa Raja Siam. Ha, ah Raja Siam. Semasa Sultan Terengganu masa tu melawat me, Bangkok. Aktiviti yang orang kata istimewa ataupun aktiviti-aktiviti yang selalu dibuat pada bulan Ramadan apa? Kalau dari segi pengarahan masjid memang sama seperti masjid yang lainlah. Penuh dengan solat, tarawih dan sebagainya. Malam, okey. Tapi kita ada satu lagi aktiviti masjid ini yang terkenal di tempat ini, hmm. pengagihan kubur lambuk sejak daripada hari pertama Ramadhan hmm. sehingga hari terakhir Ramadhan. Ha, jadi, ada tak individu tertentu, ulama' tertentu punya kubur di sini? Uh, kubur sebelah belakang kita sebut, sebelah hadapan kita ini, uh. Uh, terdiri daripada keluarga pengasas-pengasas masjid. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله أشهد أن لا إله إلا الله pasal kita semua lambatkan semua barang dalam periuk tu kot. Itu yang kita panggil bulambuk tu. Prosesnya tak kalau kita mempunyai ramai pembantu, taklah susah sangat. Cuma makan masa yang lama sikit lah. Bermula daripada kita proses ikan. Kalau kat sini panggil daun-daun kayu. Lepas tu proses bawang semua semua tu. Rasa dia lain sikit pada yang lain. Pasal kita masukkan berbagai-bagai bahan masuk daging, ikan dan kita juga masukkan uh, gearbox dan juga bubur lambuk ni menjadi salah satu juadah bubur kekuasa yang istimewa lah untuk negeri Terengganu ni. Alhamdulillah. Apa yang saya nampak sekarang ni bubur lambuk tu dah jadi macam makanan rasmi untuk orang-orang Islam pada setiap bulan Ramadan. Apa yang penting dekat sini adalah kebersatuan ni, kebersamaan ni menguatkan lagi ukhuwah dan silaturahim yang ada. Kadang-kadang kan kita selalu tertanya kan, apa yang kita rindu ni? Kita rindu, rindu apa yang kita rindu? Kita rindukan kebersamaan itulah. Eh, ha, untuk kita sama-sama bertanya khabar, berjumpa balik beramah mesra. Sekarang saya nak kembali beramah mesra dengan orang kampung, nak edarkanlah sebuah sedikit apa yang boleh. dalam bulan puasa ini juga saya kita uh, tubuhkan majlis tadarus kita masjid kita ini banyak menyediakan aktiviti aktiviti bulan puasa kadang-kadang waktu subuh kita ada kuliah subuh dan saya berharap semua mereka ini datang ke masjid walaupun waktu subuh kita ambil masa hanya 20 minit kuliah subuh yang dia sampaikan oleh ustaz-ustaz yang memang diiktiraf alhamdulillah semalam subuh memang dalam bulan puasa itu sebagaimana yang kita tahu awalnya memang ramai. Tapi seakhirnya makin lama makin kurang. Itu memang adab lah ya. Cara mana kita nak buat? Kita cuba untuk mengatasinya. Insya-Allah benda, benda kita panggil iman dan bilanya yang boleh memberi minat kepada anak-anak yang sama sekali anak-anak muda. adalah berlaku semasa pemerintahan Baginda Sultan Umar yang merupakan Sultan Terengganu yang terkenal pada ketika itu. Dan perubahan ini dianggarkan pada tahun 1860-an. Dan menurut catatan daripada Tengku Cik Ahmad bin Abdul Rahim iaitu satu catatan yang dibuat pada tahun 1926 yang menyatakan bahawa masjid ini di peringkat awalnya dibangunkan dengan menggunakan kayu sepenuhnya antara orang-orang yang terawal yang terlibat dengan pembinaan Masjid Kampung Hiliran ini ialah Imam Sulaiman kemudian um, Haji Khatib memandangkan kadang-kadang kayu ini boleh jadi rosak maka pada tahun 1926 seorang ahli korea penduduk situ yang bernama Encik Mak bin Ali telah mengambil inisiatif merobohkan sebahagian masjid kampung Hiran yang diperbuat daripada kayu untuk dibina dengan pembinaan baru dengan menggunakan batu bata sepenuhnya. surat ikrar yang dilakukan oleh Haji Su bagi pihak Haji Muhammad Kaya untuk menyumbangkan wang khairat sebanyak rm ringgit semata-mata untuk pembinaan masjid Kapuh Hiran. Dan ini boleh dikatakan bahawa penyumbang terbesarlah untuk pembinaan masjid Kapuh Hiran ini. Oleh sebab itulah, masjid Kapuh Hiran ini juga dikenali dengan masjid Haji Muhammad Kaya. Masjid Haji Muhammad Kaya ini, dia mengekalkan bina tradisional Melayu. Bumbung masjid Kapuh Hiran ini adalah mur pekan sidibina bumbung limas belanda. Jadi bumbung limas belanda ini memang banyak di rumah-rumah Melayu tradisional Terengganu dan aa, memang kita lihat di sini ini nak memberitahu bahawa sidibina tradisional ini adalah aa, tetap di hati masyarakat Terengganu pada ketika itu. Dan pembinaan juga di sini dia banyak campur sedikit dengan sidibina Cina sebab tukang bina masjid ini adalah seorang mualaf yang berketurunan daripada Cina iaitu Le Bai Dau. Dua tingkat ini sebab uh, mengambil kira kemungkinan banjir. Jadi pernah berlaku suatu ketika tahun 1897 banjir melanda. Jadi kalau banjir melanda kawasan persekitaran masjid jadi rezeki sembahyang berjemaah solat berjemaah boleh dilakukan di tingkat atas dia punya strukturnya hendaklah dikekalkan dan juga kalau ada pembesaran hendaklah diambil kira supaya dia tidak menjajaskan struktur yang asal saya ni boleh dikira bertuah kerana dapat menjadi pengacara untuk program Kembara Cinta Masjid ni. Maka dapatlah saya hadiri banyak majlis-majlis ilmu. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan juga sama. Namun, dalam kita mencari ilmu juga perlu ada adab. Imam Malik Ramahtul Alaih ada berpesan bahawa pelajarilah adab sebelum kamu pelajari ilmu. Begitu juga dengan Syekh Abdul Kadir Al-Jailani pernah berkata bahawa dia lebih menghargai orang-orang yang beradab berbanding dengan orang-orang yang berilmu. Ini kerana kalau hanya berilmu, iblis pun mempunyai ilmu yang lebih tinggi daripada manusia. Mari kita mencari ilmu sama-sama. InsyaAllah. Atas dunia ni, ada tempat hok sangat-sangat mustajab doa. Dua mana? Mekah. Lagi Madinah. Kalau Mekah tu kat mana mustajab dia? Kak Multazam, Hijri Ismail. Raudah Masjid Nabawi. Alhamdulillah. Ada dak orang hok boleh pergi tiap-tiap tahun Mekah? Ada. Dia kaya ustaz, dia boleh pergi tiap-tiap tahun. Di Mekah ke Madinah ni tak semestinya orang kaya boleh sampai Mekah Madinah. Ada tak orang miskin boleh sampai Mekah? Allah Maha Adil. Bapa kita kata Allah Maha Adil. Kita tidak mampu nak pergi ke tempat mustajab setiap tahun. Allah beri masa mustajab setiap tahun iaitu lah Ramadan. Dalam ayat Quran yang Allah wajibkan ibadat puasa kita dengar sama ayat ni ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum wasyi orang mazdi hilal tu sikit ada ayat Allah taala sebut wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'ida da'ani falyastajibuli wal yu'minu bi la'allahum Ya Sekiranya hamba ku bertanya mu wahai Muhammad tentangku Maka aku terlalu dekat Aku perkenankan doa orang yang berdoa Masa dia berdoa Doa Minta dengan Allah Allah nak makbul Dengan cara Allah Dan pada masa yang Allah Ta'ala pilih Jadi kita dalam bulan Ramadan ini Kita ambillah kesempatan Wakak-wakak banyak-banyak doa pada Allah Doa pada guru-guru kita Dan ingat satu perkara terakhir yang saya nak sebut Nabi juga janji Sesiapa yang doa kepada saudara dia Dalam keadaan saudara dia tak tahu Dia boleh juga ke dia doa tu Ada malaikat yang akan kata Amin Walakabimithli Amin Dan untuk kamu juga apa yang kamu doakan Ambillah peluang dalam bulan Ramadan Syahrul Dua Syahrul Quran Syahrul Siyam Wal Qiyam Bulan puasa dan bulan Qiyam Bulan Al-Quran Ambillah peluang juga Untuk banyak kita berdoa Dan meminta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah pada kali ini kita berada di Masjid Hiliran Kuala Terengganu Sebuah masjid yang unik sekali dan pada hari ini kita mengadakan majlis titipan kasih ke Barat Cita Masjid untuk kita sampaikan bantuan kepada 50 penerima yang memerlukan yang telah diberikan nama mereka oleh datang kuasa masjid. YBIM mempunyai batlamat untuk menziarah lebih banyak masjid-masjid tua di seluruh negara untuk kita hidupkan dan mengimarahkan masjid-masjid ini di samping memberi sedikit bantuan kepada masyarakat setempat dan juga memberikan sumbangan untuk baik pulih masjid-masjid yang telah daif dan juga telah uzur. YBIM menubuhkan satu tabung dipanggil tabung infak Ramadan. Di mana sepanjang bulan Ramadan ini pihak YBIM akan mengagihkan makanan untuk juara berbuka puasa pada golongan yang memerlukan khususnya kepada golongan yang sakit terlantar dan orang-orang yang terbatas pergerakan. Dan kami akan mencari di mana kedudukan mereka dan kita hantar bekalan makanan untuk berbuka puasa ini kepada mereka. Dan kita berharap kepada mana-mana jemaah masjid yang sekiranya ada di kalangan jemaah mereka yang memerlukan bantuan, bolehlah menghubungi terus pihak Yayasan Budi Yayasan Malaysia. Sekurang-kurangnya kami dapat memberikan sedikit bantuan. Selepas kita menyambut Syawal nanti, YBIM akan melancarkan program Kembar Korban 1001 Asnaf untuk tahun yang keempat di mana kita akan mempromosi ibadah korban di dalam negara dan juga di luar negara. Pada mana-mana masyarakat umum yang ingin menyertai ibadah korban bersama Yayasan Budi Asah Malaysia, bolehlah melawat website kami iaitu ybim.org.my kita orang malaysia tapi kadang-kadang tu ialah bila kita uh, berjalan kita bercuti bersama keluarga bersama sahabat-sahabat tidak terfikir dek kita untuk singgah ke masjid-masjid ini untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi tentang sejarah-sejarah masjid ini ini adalah satu orang kata kerugianlah buat manusia ya buat orang Islam khususnya ya di mana program ini akan membawa anda untuk mendekati ke semua masjid-masjid yang ada di seluruh Malaysia jadi sebagai sebagaimana biasa kepada jemaah-jemaah yang datang ke masjid ini sekali menunaikan kain badak dan juga mematuhi lah peraturan-peraturan sebagai sebuah bangunan masjid InsyaAllah saya harap supaya masjid kita mendapat sambutan yang baiklah sebagaimana biasa daripada ahli kariah masjid kita dan juga daripada ahli-ahli kariah yang berhampiran dengan masjid ini. Sedikit saya nak bercerita tentang Haji Muhammad Kaya yang merupakan penyumbang terbesar kepada masjid tersebut. Saya sungguh kagum apabila melihat nikmat berkah dan rahmatnya mengalir terus ke cucu dan cicit beliau. Sama-sama dapat menikmati hasil dari sumbangan besar Haji Muhammad Kaya. Saya sekarang berada di depan muzium dan bila bercakap tentang muzium, mungkin ada artifak, barang-barang sejarah yang sesuai untuk diletakkan, disemadikan di dalam muzium. Namun masjid tidak boleh disifatkan sebagai barang-barang yang boleh disimpan di dalam muzium. Kerana masjid sepatutnya dihidupkan. Jadi ke mana saja kita pergi jangan sekadar melihat. Sebaik-baiknya kita menghayati. Assalamualaikum.